Okay, saya nak kerja dulu. Nanti kadang kalau scene bunuh-bunuh tu, nanti saya live. Mana tu kalau korang yang belum tidur, nanti saya tunjuk macam mana. Okay, tak boleh. Director kita. Channel dia lari je. Lagi mana daripada kurun tadi yang tendang tadi kan? Ha? Tendang. Ini lagi daripada tendang. Lari turun. Sebab dia akan kejar. Okey. Dekat situ kita buat ni. Mana lepas ni bawah eh? Ha, bagi tu. Di sana dia akan tangkap. Ui, serius je. Saya main futsal. Hai. Eh, seksi sangat belakang. Ni orang yang kerja pagi ya. Kena budi budak UMNO ke? Hai. Pembina-pembina Emma Embung. Live. Tengok kan. Eh, belakang tu. Okay. Shooting lah. Tengah jadi rezeki lagi ke? Ya, tengah shooting. Apa shooting tengah-tengah malam ni? Orang tak shooting lah tengah malam. Macam kenal. Beradut. Macam kenal beradut. Okay, okay. Nak shoot. Asal lah. Asal kena diam lah. Nak shoot. Apa? Orang tengah shoot kan? Eh? Apa tak boleh tangkap ke? Saya nak kena bunuh nanti. Saya nak kena bunuh. Oh iya ke? Tolong jangan bunuh betul-betul. Abang dah ready ni. Saya nak lari tumbuh tangga. Nak kena mati kena bunuh ni. Oh. Oh. Shooting macam ni eh. Macam ni rupanya shooting. Eh, aku tak boleh cakap ke? Buatlah cerita lain. Kembang terbang ke? Terbang-terbang cik. Sekejap-sekejap saya tengok lah. Kemal. Eh, sebelah mana? Mana sebelah rumah? Terus live tapi tak bagi saya bercakap. Kenapa ni? Mana dia kat simut? Okay, okay, okay. Saya diam, saya diam. Awak jangan bising lah. Nak shoot. Wih, wih. Uish. Uish. Gila lah suara. Channel Kamal Ali. Oh, you challenge. Challenge Kamal Haji. Tengok start terus kamera. Tak tahu buat mana dia main futsal. Pak Suha. Tunggu Suar. Suar, Suar. Okay, saya shoot dulu, okay? Bye. Tendang. Ini lari daripada tendang. Lari turun. Sebab dia akan kejar. Okay. Lepas ni bawah eh? Haa, bagi tu. Di sana dia akan tangkap ni. Ui, serius je. Saya main futsal. Hai! Eh, seksi sangat belakang. Ni... Okay, saya nak kerja dulu. Nanti kadang kalau scene bunuh-bunuh tu, nanti saya live. Mana tu kalau korang yang belum tidur, nanti saya tunjuk macam mana. Okay, tak boleh. Nampak kan dari sini? Director kita. Yeah.
Macam mana? Dia lari je? Lagi. Abang dah ready ni, saya nak lari tumbuh tangga, nak kena mati yang bunuh ni. Oh. Shooting macam ni eh. Macam ni rupanya shooting. Eh, aku tak boleh cakap ke? Buatlah cerita lain, kumbang terbang ke? Terbang-terbang cik. Sekejap, saya kena jalan kemana. Semua mana? Terus saya live, tapi tak bagi saya bercakap. Kenapa ni? Nak dia kasi mood. Okay, saya diam. Awak jangan bising lah, nak shoot. Wih. Uish. Gila lah suara. Challenge kamu Ali. Uish, you challenge. Challenge kamu Ali. Tegur start terus kamera. Tak tahu buat mana dia main futsal.